Maka dia ada ectoderm, endoderm dan juga mesoderm Mesoderm tu berada di tengah-tengah lah right? Di antara dia And macam yang kita belajar masa reproduction dulu Mesoderm tu datang kemudian Mula datang ectoderm dengan endoderm Lepas tu baru mesoderm Kawan awak datang? Ad, kawan datang Your friend datang Oh, tak. <laughs> okay, so mesoderm eh. Kalau sekarang kita nak tengok dekat bahagian radial ni, dia ada dua sahaja gem layer dan maka phylum yang dia duduki adalah phylum Nidaria So the Nidarian, kadang-kadang kita saja panggil tau Poriferan, Nidarian So kalau dia orang cakap ada perkataan and, and Tambahan tu sama macam korang lah Malaysia, Malaysian kan So dia saja-saja je lah, dia sebenarnya refer kepada Nidaria okay. So this Nidaria Alang-alang Okay, phylum ni ni adalah obo-obo yang awak selalu nampak dekat pantai. So, this obo-obo kita tak boleh pegang kan? Kalau kita pegang insyaAllah you akan kena sengat dan boleh membawa maut. So, itu adalah salah satu ciri cara dia nak survive. Dia ada satu benda yang dinamakan dia ada satu benda untuk dia sting orang supaya dia boleh protect diri dia dan juga dia boleh ambil makanan ataupun dia boleh pray and hunt hence dia boleh makan. So, this ni This nidaria dia ada dua life cycle, dia ada dua body form. Okay, sorry, dua body form. Ada dua jenis morfologi dia. Dia boleh wujud dalam keadaan bentuk macam pokok. Okay, macam pokok sikit. Lepas tu ada tentacle. Ada macam stalk and then ada tentacle. So ini kita panggil dia sebagai polyp. Kalau dia hidup dalam keadaan macam ni. Dalam keadaan nampak macam pokok ni. Dan dia anchor. Okay dia anchor. So bila dia anchor maksudnya kita panggil dia sebagai sessile. Tak bergerak sangat. Kita okay, tak bergerak lah. Boleh cakap dia anchor kan. Dia pasakkan diri dia dekat bumi tu. Maka kita panggil dia sebagai. Kita gelar dia sebagai dalam keadaan sessile. Okay. Dan... Morfologi yang kedua dia ada dalam keadaan medusa dipanggil Whereby dia free living macam ubo-ubo yang awak tahu ni Macam dalam cerita Spongebob kan ubo-ubo ni dia free living Lepas tu dia ada medusa kenapa dia ada tentacle Kenapa dipanggil medusa sebab macam yang kita tahu Dalam Greek punya mythology dalam Greek punya myth Ada satu uh, yang jahat tu kan dia muka cantik Tapi dia punya rambut penuh dengan ular So disebabkan tentacle ni macam ular That's why dipanggil sebagai medusa lah So this body form uh, Dia bukan macam yang pelantik Dia boleh jadi alternation of generation Tak, ni bukan alternation of generation ni eh. Dia just Dia memang hidup Life cycle dia macam itu Which mean kalau dia dalam keadaan polip, dia tengah hidup dalam keadaan polip. Selesa dia masih kecil lagi kan, masih anak dara ke apa, dia dalam keadaan polip. Bila dia dah tua, dia jadi keadaan dah obor-obor ni. Lepas tu, dia tak boleh alternate lagi dah. Dia macam tu je, dia boleh hidup. So anyway, untuk yang bahagian yang polip ni, okay, untuk yang polip ni, dia akan specialisekan diri dia. Katalah dekat bahagian yang ni, awak nampak kan ada tentacle kan? Okay, so katalah bahagian yang ni dia khaskan untuk sexual, Sexual reproduction. So apa yang akan terjadi nanti dia akan membesar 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 dan dia akan bud off. Okey dia akan bud off dia akan tercabut. Tercabut apa yang akan terjadi bila tercabut dia akan jadi dia ni. Okey bila dia tercabut teruslah dia terbalik dan dia jadi ubur-ubur ni. Okay, masa polyp, dia macam cawan ke atas kan. Lepas tu dia punya tentacle ke atas. Tapi bila dia tercabut, dia bud off, dia akan terbalik. Jadi macam cawan terbalik, lepas tu tentacle dia semua kat bawah. So apa yang akan berlaku adalah dekat tengah-tengah ni ada mouth and ada opening lah. Okay? Macam opening, the opening more prominently ataupun dominantly used as mouth sebagai dia punya tempat makan dia. Tapi dalam masa yang sama dia juga boleh melepaskan dia punya gamet melalui this this opening. Okey dia keluarkan dia punya sperm, dia keluarkan dia punya uh, apa tu? Katalah dia, dia lagi seekor kan yang betina pula. Okey yang ni keluarkan sperm, yang ni keluarkan the egg. So diorang akan bertemu ataupun diorang akan buat fusion dekat sini dapatlah awak zygote dia. And then that zygote akan jadi dia punya dia punya anak dia nanti planula lepas tu nanti dia akan jatuh dekat tanah okey dasar laut dia akan jatuh dekat dasar laut jadilah dia polip sekali lagi jadi dia kembali kepada polips the next generation tu jadilah polip dulu lepas tu kalau dia bud off dia jadilah macam ni balik Okay, itu life cycle dia lah so that being said untuk yang polyp ni sekali lagi tadi sexual sexual punya reproduction kan ada juga polyp dia yang dia specialisekan into feeding polyp kita panggil dia untuk dia makan sebab kalau dia tak makan macam mana dia nak hidup betul tak so ada polyp yang dia specialisekan into feeding polyp so kalau dia feeding maksudnya dia kena ambil pemangsa okey dia kena tangkap pemangsa lepas tu bunuh pemangsa tu lepas tu baru dia boleh makan So macam mana dia nak buat? So macam mana nak buat tu sebenarnya dekat tentacle ni, dekat hujung-hujung tentacle ni, ada sel yang dinamakan sebagai nidosite. Okay. I hope senang sikit lah untuk korang hafal ni. Site ni adalah bermaksud sel. Kita tengah cakap pasal nidaria. So kita just tukar je. Nidosite. Okay. So, yang ni senang sikit ada nidocyte and inside this cell ada organelle. You tahu dekat dalam cell ada organelle kan? So, inside this cell ada organelle tambahan yang dinamakan sebagai nematocyst. Okay, ada organelle tambahan yang dinamakan nematosis. So, nematosis ni yang ada stinging structure. Dialah yang akan being release ataupun discharge ataupun dia yang being lasso. Lasso keluar dan dia akan sengatkan any living thing yang dia nak makan tu. Hence dia boleh bunuh dan bila dia dah bunuh baru dia akan makan. That being said, awak tahu setiap tentacle ni sebenarnya ada benda ni lah. Okay, that being said, setiap tentacle tu memiliki needle side ni. Sebab dia perlu protect diri dia as well. So the protection come from the needle side ni as well lah. So katalah macam yang sexual reproduction ni, dia akan bud off jadi medusa punya form. So dekat medusa punya tentacle pun sama juga memiliki this needle side. So from this needle side yang memiliki organelle nematosis which have the stinging structure. So bolehlah dia stingkan apa-apa dan dia makan So that's why, kalau you nampak ubur-ubur dekat pantai, jangan pergi kejar dan tangkap pula. Nanti awak akan jadi makanan diorang. Okay, boleh? Alright. So dia opening ni, okay, opening diorang ni, um, dipanggil sebagai opening eh. Sini pun ada satu opening tengah-tengah ni, opening. Dipanggil sebagai mouse lah sebab predominantly ataupun dominantly dia digunakan untuk makan. Right? So, anus tak berapa ada sangat. Okay, dia tak ada lubang lain. Dia ada satu mouse ni saja. Kenapa? Sebab dia sendiri pun terdiri daripada dua gem layer sahaja. Diploblastik. Maka banyak benda yang dia tidak dapat buat dengan lebih baik. Dia punya gastrovascular dia tidak sehebat kita yang mempunyai mouth dan juga anus. So selain daripada tu apa yang awak kena tahu adalah dekat dalam badan dia ni ada banyak we call it as mesoglia. Okay so this mesoglia adalah benda yang memberikan dia buoyancy. Okay. Uh, daya apungan dia. Daya apungan dia. So untuk ni Daria, I think sampai sini saja. kita tengok dekat dalam korang punya nota. Okay, kita try sama-sama. Tengok apa yang penting. Highlight kan. Dia aquatic marine. Dia duduk dalam laut. And then dia radially symmetrical. So kalau dia ada symmetry, awak kena bagi tahu sama so, ada dia radial ataupun dia bilateral symmetry. Kalau yang asymmetry would be this one lah atas ni. Okay, kita punya um, sponge kita ataupun porifera kita. Next, dia boleh hidup dalam dua form iaitu polip ataupun medusa. And they can also uh, exist in these two form lah, polip dan medusa as well. Ah, buka lah terus. So the digestive si system, okay, dia cuma ada single opening sahaja that serve as booths, mouth and anus. Kat situ lah dia makan, kat situ juga dia berak, kat situ juga lah dia discharge dia punya gamen. Alright, satu opening saja. Kenapa satu opening saja? Sebab dia sendiri pun cuma ada dua layer saja, ectoderm dengan endoderm. And then sandwich between them adalah gelatinous layer yang dipanggil sebagai mesoglea. So now the polyp adalah sessile. Okay, and then they can also reproduce asexually. Kalau sexually, dia mesti dalam keadaan medusa. Oh, sexually dia boleh juga sebenarnya untuk yang polip tu. Tapi medusa only sexually lah. Okay. And then uh, polip specialize such as feeding, defense and asexual reproduction. So, dia punya polip tu, dia punya kepala-kepala dia tu ada dia punya specialisation sendirilah masing-masing yang mana untuk makan, yang mana untuk untuk uh, reproduction and everything. Dan macam yang kita tanya kat tadi, badan dia tu memiliki glaze, um, gelatin layer kan, dinamakan sebagai mesoglia. So this mesoglia lah yang contribute kepada dia punya buoyancy, daya apungan dia. Okay. Dan kita kena tahu pasal macam mana dia nak protect diri dia, macam mana dia nak tangkap makanan. So dia ada satu sel yang dinamakan nidocyte dalam nidocyte ada organel yang dipanggil sebagai nematosis. Okay, so yang akan being discharged. Okay, dalam gambar awak ni, ini nampak nidocyte. Dia ada dia ada nucleus. And then inilah nematosis kita. Bila dia kena trigger je, the cell dapat trigger. Oh ini makanan aku ataupun aku sedang being attacked. So dia akan trigger yang ni untuk keluarkan dia punya nematosis. Hence dia akan bunuh sesiapa saja yang cuba harm dia. Right? And then reproduction system dia adalah asexually as in polyp or sexually reproduction biasanya in medusa. Okay, yang paling DOMINANT untuk the reproduction medusa. Tapi ada juga some polyps yang boleh buat sexual reproduction. Okay, layer dia tadi ectoderm dengan endoderm saja dia tak ada excretory system maksudnya dia tak ada anus yang develop dengan baik Okay, satu opening tu, itulah mouse, itulah juga dia punya anus, itulah juga dia punya discharge untuk dia punya ni. And then dia tiada juga respiratory system, dia tak boleh bernafas dia tiada selamic cavity. Okay, dia tak ada selam sebab selam hanya khas untuk yang selepas ni which is yang dah triploblastic ataupun yang bilateral saja yang mempunyai selam. So ini antara makam-makam yang awak boleh dapat lah bila awak letak dia tiada selamic activity. Okay, so macam yang kita cakap tadi polip sesail kan tapi saya cakap dia bukanlah macam tak boleh gerak langsung. Dia boleh gerak sikit especially bila mangsa datang kat dia, pemangsa datang kat dia. The prey. Eh, kejap. Prey tu maksudnya dia jadi mangsa eh? Ah, the predator datang kat dia. So, contoh uh, untuk polyps adalah sea anemone. Okay, contoh untuk polyp adalah sea anemone. Dan dan salah satu daripada dia punya pemangsa, dia punya predator adalah kan tu dah, dah tak cantik dah. <laughs> okay, sayang. Okay so salah satu dia punya predator adalah di ni uh, Nidaria ni dimakan oleh starfish. So starfish ni pun nak makan dia. Kita tengok. Kaki starfish tu dah nak datang dah. Okay so dia dapat detect. Sting pun tak ada, tak ada sangat. So dia pun boleh bergerak. Nampak cute kan? Gerak-gerak-gerak sebab dia tak ada mata, dia patah balik dekat si starfish tu. <laughs> si sia dia bergerak kan Tadi ikan pula Allah bersihkan So dia pun melarilah dia jauh-jauh Lepas -jauh. so, tu Dia akan duduk lah Dia akan anchorkan diri dia Dekat satu tempat Eh semangatnya dia jalan Bila nak duduk The kerap pula. Allah, sian. It's a jungle out there. Kenapa saya tengok saya yang penat? Cepatlah turun. Okay lah, nanti dia akan anchor diri dia. Okay, so I guess yang ni dia tak, dia tak tunjuk sampai itulah. It can swim. Okay, it can gerak lah. But kita panggil dia Sessile Okay, jangan cakap dia boleh berenang pula. Dia sebenarnya tak boleh. Dia sebenarnya lebih kepada tak berenang lah. Sebab kalau dia berenang, dia akan gunakan banyak tenaga. So, dia sessile kita panggil dia. Okay, Dia sessile Dia anchor kat satu tempat unless dia terpaksa gerak sebab bahaya sangat. Are you, are you guys dekat dalam ni still existing ke dah pengsan dah? Ada, madam. Ada, madam. Ada, madam. Ada. Ada, ada, ada. Right, good. Okay so itu now saya nak tunjuk, uh, now kita nak pergi pada the next one. Okay kita nak pergi pada cacing ini pula. Okay this cacing nama dia adalah cacing pita. So this cacing uh, dulu adalah macam cacing kontroversi jugalah sebab cacing ni dia parasit dalam badan you as you know it dia parasit dalam badan you tapi pernah jadi before before this uh, masuk dalam surat khabar waktu tu korang mungkin tak ada kot surat khabar dulu-dulu je yang function kan sekarang dah tak ada pakai surat khabar korang pakai Facebook je betul tak semua new information berada dekat dalam Telegram dulu surat khabar so anyway uh, this cacing pita jadi okay, cacing pita dia bersifat parasitik. Dulu pernah yang saya nak cerita ni dulu macam ada model dia sengaja makan this cacing pita. Okay, dia sengaja makan this cacing pita, let it grow in the stomach so that bila dia makan apa-apa makanan, this cacing pita yang makan untuk dia so that they keep on kurus. Okay, dia kekal kurus. Ni bukan cacing yang macam cacing gelang tau. Ni cacing pita. Cacing gelang tu lain pula yang macam you bonce sebab cacing kan tu cacing gelang. Yang ni cacing pita ni dia makan makanan awak yang menyebabkan awak boleh jadi kurus tu. So uh this cacing pita pula disebabkan dia dah hidup lama dengan that model dia dah jadi simbiosis pula instead of the just parasite. So bila that model try to keluarkan this cacing pita daripada badan dia panjang gila dah sebab dia dah besar. Dia try untuk keluarkan however cannot sebab kalau dikeluarkan nanti dia yang akan sakit sebab dia dah simbiosis dua orang. Right? So anyway, kita kenal dengan dia, this uh, parasit ni. Dia can be found in fresh water, marine or moist soil. So kalau awak sejenis yang suka berkubang dalam dalam lumpur, awak ada kemungkinan untuk dijangkiti dia lah sebab dia duduk dekat dalam moist soil. And then dia adalah flattened dorsal ventrally. So between dorsal and ventral surface, dia flatten. Okay, so macam gambar ni, dia flat je sebenarnya. Ayat yang kita gunakan adalah flatten dorsal ventrally. So macam yang kita dah tahu sebelum ni, it is quite good untuk korang praktis ni lah. Okay, animalia, bagi ikut cell organisation. So ini kita dapat porifera, kalau dia adalah Parazoa And then yang ni pula Umetazoa Practice benda ni. Banyak-banyak kali tulis pun tak apa. Nanti dia akan membantu awak especially untuk buat assignment tu tanpa silap Okay lepas tu awak cakap dia dari segi simetri dia Ataupun eh sorry bukan simetri. Kalau simetri atas ni lagi sebab ni asymmetri Yang ni pula ada simetri So ni pula daripada body plan radial dan juga bilateral. Okay, so kalau radial dia di Kalau dia bilateral dia triplo plastik. Apa tu triple plastik? Triple plastik tu maksudnya dia ada tiga germ layer. Okay, tiga germ layer, ectoderm, mesoderm dan juga endoderm. Manakala kalau diploblastik maksudnya dia dua germ layer saja which is ectoderm dan endoderm sahaja. Okay. And then uh, daripada yang triploblastic ni barulah kita bagikan lagi kepada tiga pula which is kita bagikan dia mengikut dia punya selum. Kita bagikan mengikut dia punya selum. Selum ni adalah body cavity. So kita ada tiga a Selomit, maksudnya dia tiada body cavity walaupun dia ada tiga germ layer maksud kita ada pseudo selomit, which means dia ada body cavity in between ectoderm mesoderm dan juga endoderm dia ada body cavity in between them manakala satu lagi adalah selomit yang complete So macam mana dia complete? Dia ada ectoderm, ada mesoderm, ada endoderm dan dia ada body cavity dengan syarat body cavity tu being completely lined by mesoderm. So dia mesti ectoderm jumpa mesoderm, lepas tu ada body cavity tu barulah jumpa mesoderm lagi sekali, lepas tu baru endoderm. Okay, itu difference dia. So untuk yang ini kita dah tengok tadi uh, porifera, nidaria dekat radial, So acelomate ni adalah the platinum Okay. So antara ciri istimewa dia adalah termasuk dia triploblastic which means dia ada tiga germ layer. Lepas tu dia acelomate. Lepas tu dia bilateral symmetry. So nampak bila you dah you dah selalu biasakan dengan buat benda ni, senang untuk you bagi tahu dia apa unique characteristic. Again, ini sangat biasa keluar dalam you punya uh, assignment. Okay, untuk dapat 50 lebih markah. So, kena tulis semua ni. Kalau tertinggal, awak tak dapat markah. Okay. So, disebabkan dia tiada dia tiada body cavity in between them jadi dia tidak dapat develop dengan lebih baik. So bila dia tak dapat develop dengan lebih baik, dia ada lacking di mana-mana. So dekat sini dia lack dalam secretory system dan gases exchange dia. So untuk gas dia lebih kepada diffusion saja. Okay, cara dia untuk dapatkan oksigen tu adalah melalui diffusion saja macam mana dia dapatkan oksigen dalam badan awak? So dia dapat daripada darah awak lah. Darah awak lalu dekat dia. So dia akan diffuse saja into diri dia. So that's why dia parasitic as well. Okay, dipanggil sebagai parasitic as well. Dia sekarang dah ada excretory system. Disebabkan dia dah ada mesoderm Maka dia dah boleh buat dia punya excretory system. Dia dah boleh buat dia punya sistem kembahan dengan lebih baik. Tak macam ni tadi buka situ mulut dekat situ juga lah tempat dia keluarkan bahan kumbahan dia. So yang ni dia dah ada excretory system dia dan nama dia adalah proto nephridia. Proto tu namanya benda yang lebih kuno. So nephridia ni adalah untuk nephridia yang lebih kuno lah. nephridia. Awak akan jumpa nephridia ni lagi. Okay you akan jumpa perkataan nephridia lagi. you akan jumpa nephridia saja you akan jumpa meta nephridia so yang penting you tahu nephridia ni merujuk kepada excretory system sistem kumbahan dia right and then dia ada network of ciliated network of ciliated bulb okey structure flame bulbs and function dia adalah untuk removekan liquid waste from the body opportunity. Okay, so most have the gastrovascular cavity consists only single opening. Okay, dia dah ada digestive digestive cavity. Dia dah ada digestive dia lah sebab dia dah, dia dah ada tiga layer tu. Tapi dia cuma ada satu opening saja. Okay so now dia tak ada anus eh. Dia masih lagi tak ada anus tapi dia dah ada at least excretory system. Dia tak ada buntut tapi at least dia dah ada tempat cara untuk dia keluarkan kumbahan dia melalui tempat lain which is the proto nephridia. Dia juga telah ada eye. Okay bila dah ada eye ni maksudnya dia dah start ada nerve. Okay, dah ada nerve, maksudnya dia lebih advance lah sebab dah boleh nampak tak macam yang kita punya obo-obo tadi kan, dia lari tapi lepas tu lari kepada ikan lah, lari kepada crab lah kan. So, dia sebab dia tak nampak. kalau dia dah nampak, dia maksudnya dia dah lebih advance. Alright. Eye spot dia pun lebih kepada dia nak nampak cahaya je sebenarnya, lebih kurang. Bukan lebih kurang, dia nampak cahaya je. Okay, so dia orang ni adalah parasitik So you need to know apa adaptation dia yang menyebabkan dia parasit yang berjaya. Right? So macam kalau you hidup sebagai biawak hidup kan? Manalah tahu cita-cita saya cikgu nanti saya nak jadi biawak hidup. Biar bini saya yang tanggung saya. So kenalah ada ada adaptation kan? Contohnya macam kena handsome ke apa ke. Barulah boleh menjadi biawak hidup yang lebih berjaya. Ah, Nadia merepek dah. Okay so kita pergi balik kepada yang parasitik ni kan okay, So dia kena ada adaptation bagaimana dia nak berada dekat dalam Sistem pemakanan dia punya host Sebab dia nak dapatkan makanan directly apabila host tu makan okay, Contohlah kalau dia duduk dalam badan awak, awak bayangkan okay, Dia duduk dalam badan awak Dia nak makan makanan yang awak makan tu Pernah-pernah beli dekat cafe mahal-mahal daripada you boleh buat beli iphone Tak dapat beli iphone sebab kena beli makanan kan So Makanan ni pula dicuri oleh dia So apa adaptation yang dia mesti ada dalam awak punya perut awak tahu ada asid kan? So kalau dia duduk dalam perut awak nanti dia kena digest lah dia jadi makanan awak pula. Betul tak? Kiranya awak makan dia. So macam mana dia nak pastikan awak tidak makan dia, awak tidak dapat digestkan dia adalah salah satunya dia mesti ada thick cuticle. Uh. Dia mesti ada thick cuticle. Okay. So this thick cuticle lapisan yang keras layer ni prevent your enzyme daripada digestkan dia and become your food instead. Benda lain pula adalah your your uh, apa tu? your sistem pemakanan ni uh, ataupun awak punya apa panggil intestine ni sentiasa ada perjalanan untuk keluar daripada badan kan? Sentiasa awak menolak the tahi keluar. Ha. So satu masalah untuk dia adalah Nanti dia pun tertolak as well So macam mana dia nak pastikan Dia tidak tertolak So dia perlu melekat Dengan menggunakan hook okay, Dengan menggunakan hook Untuk makan dia perlukan apa That's why dia perlukan the sucker Alright? Untuk makan dia perlukan sucker So that is the uh, Important adaptation yang you kena tahu pasal dia lah. Okay, sebab so right, dia duduk dalam badan awak, dia nak elakkan daripada enzim awak digest dia, dia ada tip ketika. Untuk dia lekat, dia memiliki hook and sucker untuk dia makan. So dulu kena hafal benda ni macam skolex ni apa, sucker ni kat mana, neck kat mana, hook kat mana, rostellum tu dekat mana. Tapi sekarang dah lebih kepada untuk buat you punya assignment saja kan. So at least you tahu you boleh gunakan this Dysnota lah sebagai rujukan you, okay Okay, macam yang kita cakap tadi Dia dah ada mata, betul tak Bila dia dah ada mata, maksudnya dia dah ada Nervous system yang lebih advance Bukan lebih advance lah, dia dah ada nervous system Okay, dia dah ada nervous system So, dia ada medium civilization and development Of CNS Cephalization tu bermaksud kepala Dia dah ada kepala dia dah Dia dah ada medium kepala, so laulah macam Kepala, tapi belum develop into great kepala lagi a good kepala lagi okay. So macam ni kan you nampak ni badan dia And then depan ni adalah macam kepala kan So dia dah ada cephalization sedikit Untuk reproductive reproduction system pula Dia orang ni selalunya hermaphrodite Hermaphrodite tu maksudnya dia sendiri boleh jadi jantan Dia sendiri boleh jadi betina Okay tak caya kita boleh tengok dia yang ni Untuk yang ni Dalam gambar ni ada hook ada skolek, ada saka ni kan. Okay, so diorang boleh memanjang sampai berkilometer berkilo panjangnya duduk dalam you punya badan. Sebab you punya intestine pun panjang kan. Kalau kita cabut you punya tali pusat, eh tali pusat pula you punya tali perut tu. Tali perut eh, usus lah kan. Kalau kita cabut usus tu sebenarnya sangat panjang. Dia pun boleh membesar mengikut awak punya usus punya kepanjangan which is kilometers away. So macam mana dia panjang? dia memanjang dengan cara dia memperbanyakkan dia punya proglotids ni. Okey, dia punya struktur badan dia dinamakan sebagai proglotids. This structure boleh juga terjatuh. Okey, boleh juga tercabut dan terjatuh. Bila dia tercabut dan terjatuh, maka dia akan jadi a new one. Terus jadi kepala baru, hook baru dan dia akan hook dekat badan awak setiap satu ni. Okay, itu yang dipanggil kan. Uh, itulah salah satu ke, kehebatan dia. Alright. Manakala untuk hermaphrodite ini, okay, kalau kita tengok dekat proglotids ni sendiri, rupanya dia ada both ovary dan juga testis dekat proglotids yang sama. So maksudnya dia adalah hermaphrodite. Dia adalah kunsa. Okay so far? Orang? Okay, kita okay, nak pergi makan ke? Apa dia? Boleh? Tak pergi lah. pergi Awak nak pergi ah, ke? Yeah. <laughs> okay. Last one eh. Last. Okay, kita pergi last one. Boleh? Boleh, madam. Boleh. Okay. Sebab yang ini macam saya letak lagi sekali split screen. Okay. Yang ini macam teruskan platinum intis, phylum platinum intis. Yang ini pula terus phylum dia adalah phylum nematoda. So the next phylum kita akan pergi next one. So ini phylum nematoda ni yang popular adalah Ascaris species lah. Ingat kalau you tulis, you kena gariskan. Kalau you tak tulis, kalau you type macam ni, yang ini saja yang italic. Okay, SP ni jangan italic pula. SP dot tak italic. Tapi kalau you tulis nama penuh dia, let's say nama dia Ascaris, uh, I pun dah lupa. Eh, uh, apa nama, nama species dia. Let's say lah, Kolai lah eh. Senang. So, yang ini kena italic, yang ini pun kena italic kalau nama penuh dia. Right. So, apakah ciri istimewa dia? Sama juga, senang kita nak cakap, you boleh cakap dia sebagai memiliki symmetrical which is dia start bilateral tripoblastic dia ada pseudo selum okey so berbanding daripada a uh, ni eh umetazoa bilateral pseudo selum tapi dia ciri lain dia daripada yang platyhelminthes adalah dia bersifat tapered end. Tapered end ni maksudnya dekat hujung-hujung dia tu macam needle like. Okey, so hujung-hujung dia macam tajam macam needle like. Itu dipanggil sebagai tapered end. Dan satu lagi dia bersifat cylindrical. Okey, dia cylindrical in the body. Dan satu lagi benda yang obvious adalah dia tiada segment Unsegmented. Okay, unsegmented as compared to yang kita punya platinum mintis tadi tu dia ada proglotids kan so proglotids tu seolah-olah macam ada segmen so uh, tapi ada juga platinum mintis yang tak ada segmen right so but anyway terus cakap dia unsegmented disebabkan dia dah ada this body cavity Okay, sebab dia dah ada cavity ataupun ruang kosong. Kan kita cakap dia boleh develop organ dengan lebih baik kan? So organ apa yang dia boleh develop dengan lebih baik? Sebenarnya dia boleh developkan um, digestive system dengan lebih baik. Disebabkan dah ada body cavity tu. So now dia dah ada mouse dan juga dia dah ada anus. Okay? Bila dah ada pseudocelum, dia dah start ada mouse, dah ada anus. Tapi dia tiada circulatory system. Semua dibuat by division. Okay, macam mana dia nak hidup senang, dia masuklah dalam badan awak. Okay, macam mana nak hidup senang, dia jadi parasit. And then reproductive system dia adalah separate sexes. Dia bukan lagi kunsal. Okay, dia bukan lagi the hermaphrodite. Most are parasit of plant and animal. Adaptation of parasit macam biasa, dia mesti ada cuticle. Okay, dia mesti ada tough cuticle supaya tidak dijahanamkan oleh awak punya enzim dalam badan dan dia mesti ada saka untuk dimakan dan juga dia mesti ada dia punya ya ini digunakan flux lah okay, dia digunakan flux untuk dia uh, adaya. so most of them adalah parasitic longitudinal muscle arrangement so dia dah siap ada muscle lah some are free living carry okay. reproduction by sexual and involve internal fertilization. A female may deposit 100,000 or more fertilized egg per day. So ini rupa nematod. Okay, inilah rupa nematod. Sekejap Dan nematod ni sebenarnya sangat bahaya. Sini tunjuk awak gambar. Dia dapat hasilkan uh, thousand of eggs kan Dan eggs tu selalunya akan dikeluarkan melalui kita punya tahi. Let's say lah uh, awak punya lembu Awak beli lembu Awak penting nak lembu Okay awak beli lembu Lepas tu lembu tu makan base cacing Sebab so, dia kan live in the soil Moist soil kan Dia makan rumput Dia termakan cacing ni sekali So cacing ni membiak-biak dalam dia Dan dia hasilkan telur dia Telur dia duduk kat mana? Telur dia duduk dalam masa lembu ni. Okay, dia duduk dalam masa lembu ni. So masa lembu ni lah yang akan awak makan. Right? Let's say awak pergi dekat menate, awak minta rare. Extra rare. Maksudnya daging tu langsung macam tak masak sangat. So bila tak masak, this uh, apa tu? Telur. Telur. Telur cacing ni tadi, dia akan menetaslah nanti dekat dalam badan awak sebab condition dah sesuai untuk dia menetas. So dia akan hidup dalam badan awak dan jadilah dia cacing kita. Okay, so apa keburukan eh. dia? Okay. Apa efek dia? Dia boleh menyebabkan orang mati of course kan sampai keluar ikut hidung dan ada dulu ada orang ambil gambar yang ni ah. Jadi nak makan kan? Ah, bolehlah boleh lah tengok. Si cacing tu boleh keluar daripada buntut dia. Ai pernah ada kucing dulu kan? Kucing dekat Saudi. So that cat are ah, being kept dekat dalam dalam satu kawasan yang banyak gila kucing lain so tahi bersepah semua sekali kan but like save the kucing kita orang bela dia kucing tu memang ada cacing lah so bila dia berak uh, cacing tu boleh keluar daripada tahi dia sebab dah terlalu banyak dalam badan dia sampai cacing tu terkeluar keluar sekali Okay, terlampau banyak dalam badan dia sampai cacing terkeluar-keluar sekali Tujuh lagi. As carries. Eh, kenapa dia tak pergi at YouTube ni? Eh? Okay, nak lagi best, dia siap boleh duduk. Oh, okay, I understand. I wish to proceed. Takut hati saya tak kuat. All that remains to be done now is it can even go to your eyes. Take out everything and then close that tiny wound. It does not require Tampak any sutures because it's a very tiny wound tu. and heal itself within 24 hours. <laughs> What we have seen just now is a worm that was living Tengok ada tak lagi. Yang ni askaris dia like right jenis so, lower. Oh, okay. Singapore noodles. Singapore noodles from where? Ini bukan. Shoo -shoo. <laughs> Ini sohun lah. Dah kenapa dia tunjuk sohun? <laughs> ha ni? A few times. This case involves a young man who had spent some time in West Africa approximately two years ago, and he came into our office today reporting that he saw a worm in his eye, and in fact, that's what we saw. So, did you mata dia ada And the worm had already migrated from one side of his eye, the outer side of his eye, toward the inner side of his eye in a period of about an hour. This video has been edited in the oh interest of time. You can see that the worm is moving Rigoling. freely underneath the outer lining of the eye, also known as the contentiva. <laughs> find the I think worm, worm we try the yes, and remove yes, it in one piece, sedar. but oh, um, inadvertently, we cut the worm. Otak dia nerf Otak pun dia restkan dulu. We cut the worm. memang kita tak sebab kita punya nerf kan. Benda dalam mata kita akan ada nerf yang cakap, no, somebody is trying to put your mata. Several pieces. This is piece kita number mata. one of three. Tengok lah, dia tarik ah? <laughs> Dia mesti orang yang hati kental lah nak buat benda ni kan. Our initial thought is that the worm did look have to thicker orang, kan? underneath the conjunctiva so what this ended up being is bilik, the dah lah. internal dekat aspect of... Okay, so balik ni yang mana yang dekat bilik tu dah boleh tengok lah kan. Check mata masing-masing ada ada ni tak? Ada ulat tak? Selalu tidur rasanya dia lagi suka duduk dekat mata. Okay, so be careful. So I guess sampai sini saja untuk hari ini. Lepas tu kita akan sambung kepada yang lain-lain which is kita akan tengok phyla esok eh esok kan. Kita akan tengok phyla mollusca, annelida dan juga arthropoda ni. Okey. Ya ini di bawah di bawah protostom. Di bawah yang seterusnya ni kita akan bincang selumit. Selumit kita boleh bagi dua fotos tu kurang advance